Okay, Alhamdulillah, selamat kembali dalam Assalamualaikum. Dan sekarang ini kita dalam segmen DIY. Seperti kita sebut tadi, kita nak jahit-jahit hari ini. Dan pastinya satu yang cukup menarik di depan saya. Bukan satu, ada dua, tiga, empat, lima. Dan semuanya cantik-cantik belaka. Masya Allah, macam international punya, okay. Yang ini tote bag. Yang memang handmade daripada panel kita. Sebentar je lagi kita nak bincang ataupun nak bertanya dengan dia dan membuat sesuatu. Daripada tu, yang ini ada macam pouch dalam handbag. Organizer, boleh letak macam-macam handphone, so lebih organized lah. Dan daripada bag yang saya tunjukkan ni, kita ada macam-macam lagi bentuk bag. Dan yang paling menarik kat ujung sekali ni, ni merupakan diaper punya diaper stacker. Okay lah, kita kenalkan kita punya panel sekarang. Pasti dia tak sabar dah ni kan. Dan dia dah masuk-masuk dah. Saya cebut semua salah je. Okay, bersama dengan Puan Nabila Khalid. Yeah. Apa khabar? Khabar baik. Oh, sejuk tak kan? Okay, Puan, daripada Sarang Craft eh? Yes, saya. Nama-nama company? Sarang Craft by AB. AB tu saya lah. Oh, nama manja daripada Nabila, ambil nama tengah AB. Okey, Puan AB, pastinya yang ada kat sini semuanya cantik-cantik belaka. Adakah Puan AB memang sedia daripada awal belajar bidang jahitan atau peminat? Saya dulu ambil jurusan engineering, tapi bila dah kahwin, dah dapat anak, saya berhenti kerja. And then lepas tu saya mula mengambil kursus jahit dan sampai sekarang saya menjahit lah. Okey, bila tu? Tahun bila tu? Tahun 2010 saya berhenti kerja lah. 2010, saya start daripada 2010 tu dah belajar menjahit? Start 2012. 2012? Okey, sekarang 2016. Kiranya baru 3 tahun lah. 3 nak masuk ke 4 tahun belajar jahit. Dah setara ni? Taklah, taklah sangat. Masya Allah. Okay. Hari ni kita nak buat apa? Kita nak belajar bersama dengan penonton. Pastinya penonton kat rumah pun boleh jadi macam mana Puan Nabila. Kalau sebelum ni belajar pasal apa? Mesin. Engineering dalam bidang apa tu? Jurutera kimia. Ya Allah, tak ada kena-mengena langsung. Okeylah, jadi hari ni kita nak buat ni Yang saya pegang ni, nama dia? Ini namanya Brush Keeper. Okey, Brush Keeper. Dia dah siap ada velcro dan dalam ni ada organizer, apa ni dia panggil kain ni? Kain felt. Kain felt ni untuk letakkan brush-brush dan juga jarum-jarum. Jadi pastinya sangat sangat berguna. Dan pasti kita kan perempuan memang suka sepa-sepa jarum kan? Selit dekat bag lah, selit dekat hem, dekat apa, wallet lah. So bila ada organizer ni, lebih selamat dan orang kata terjaga, tak hilang dan tak membahayai kepada anak-anak. Okey, jadi sebenarnya nak buat benda ni, antara bahan-bahannya? Antara bahan-bahannya ialah kain. Kain gam. Kain nak jenis apa tu? Kain cotton. Oh, kalau kain jenis lain tak berapa sesuai ya? Tak sesuai kot. Kain cotton lebih keras eh? Keras, kain sedap. Dia sebenarnya tak keras. Tapi bila kita lapik dengan kain gam, dia akan jadi keras macam ni lah. Oh, itu rahsia dia. So, yang ini dah ditampal dengan kain keras tadi tu? Macam mana nak tampal tu? Kita iron dia. Dia bahagian sini dia ada berkilat. So, maknanya yang berkilat tu ialah gam. Bahagian yang bergam. Okay. Yang bergam tu yang akan kita iron dekat bahagian belakang fabric. Kita tekap supaya iron tu, apa ni, gam tu lebur ke atas kain tu. Okay, macam bentuk benda ni sekarang macam ada potong-potong tepi tu. Kalau kita nak buat bulat ke apa, macam mana ke, boleh tak? Petak segi sama je ke? Atau boleh. Memang dah ada pattern khas dia? Boleh juga, tapi dia punya macam ni kan. Bila kita nak lipat nanti. Bila lipat je, kalau bulat kat sini bulat lah. Okay. Kalau petak kat sini petak lah. Cuma kat sini saya punya pattern lah. Bukan pattern dia tu, yang ada kertas tu, yang telah siap ukuran dia. Okey, yang ni sebenarnya pola dia. Sebenarnya lah apa ni, segi empat tepat je. Okay. And then ukuran dia ialah 8.3 suku kali 4.5 inci. Okay. And then dia punya segi tiga ni, kita daripada sini ke sini 1.5 inci. Daripada atas ke bawah 1 inci. And then kita potongkan dia 3 segi ni. So macam tu awak tekapkanlah atas kain atas lepas kain, tu kan? Yes. Lepas tu kain tu akan dipotong mengikut pola yang telah disediakan ni. Yes. So jadilah macam ni. Okay. And then ni dia punya flap dia. Penutup bahagian dalam dia tu. Sama juga. Sama juga dia punya ukuran yang ni. Kita just tekap je, cuma lebihkan suku inci daripada dia punya yang segitiga ni lah. So kita dah tekap and then selain daripada tu, kita potong kain felt berukuran 7
suku kali 4.5 dan dia punya muka surat untuk letak brooch pintu 2 helai, 3 suku kali 5.5 dan 3 suku kali 5 suku inci. Okay. Semua dalam inci lah. Hmm. Okay. So kalau terlepas pandang ukuran-ukuran ni macam mana ni penonton nak dapatkan balik jenis ukuran-ukuran ni? Nanti saya masukkan dalam Instagram saya lah. Okay. Snap tau gambar in details. Boleh. No problem. Okay, jom kita start. Okay, mula-mula kita selepas kita dah potong kain dan kain gam, kita lekatkan. Ini pun kita lekatkan. And then kita yang ni kita letak tepi dulu. Kita settlekan yang ni dulu. Ini bahagian dalam dia eh. Kita pasang velcro. Velcro ukuran lebar ukuran 1 inci. Dan panjang dia kita potong 2 inci. Okay. Velcro ni nama lain dia loop, loop and hook. So kita bahagian loop ni, kita jahit di bahagian sikat, bahagian yang kecil ni. Okay. Bahagian nama dia loop sebab dia macam ada gelung-gelung-gelung kan. Sebab dia nama dia loop. Yang bahagian lembut tu kan? Yang lembut tu. So kita, so macam ni lah. Daripada sini ke sini setengah inci lah. Dan tandakan titik tengah. So yang tengah tu kita akan jahit. Okay. Kita jahit zigzag lah. Saya suka jahit zigzag bahagian untuk velcro. Sebab dia lebih tahan ke? Lebih kukuh. Okay, kalau tak dia mudah tercabut ya? Boleh juga tapi dia macam lebih kemas sebenarnya. Okay. Itu tips eh. Tips-tips kecil yang kadang mungkin orang tak perasan. Lebih kemas dan lebih, pastinya lebih kukuh lah. Yeah. Betul juga kadang tengok velcro senang tercabut kan. Sebab ialah kita buka tutup, kita buka tutup kan. Terputus sebenarnya. Okay. Ada orang suka kalau nak cepat guna jahitan lurus je. Tak apa, biar lambat asalkan lebih menarik dan kualiti. Okey, macam nak dapatkan bahan-bahan ni, di mana selalunya boleh kita dapat? Yang kain cotton ni pun bukan sebarang cotton, saya tengok pastinya cotton ni kualitinya sangat cantik dan baik. Cotton dia, cotton designer cotton, saya beli di kedai. Di mana kedai tu? Kedai Spotlight. Okey, itu antara kedai yang boleh dapati barang-barang ni? Ya saya. Murah pun murah eh? Dia, kalau dia ada sale lah, murah lah. Saya kena pandai tengok. Time. Betul-betul. Kita sekarang kalau nak bershopping memang kita tunggu sale time. Memang berbaloi-baloi. Betul-betul. Okay. So, lagi satu bahagian? Bahagian dia punya hook dia ni. Uh-huh. Nama dia hook sebab dia tajam. Hook dia cangkuk lah bahagian loop ni. Sebab dia nama dia loop. Okay. Loop so, and hook. Hook tu tanpa di bahagian? Bahagian sini, bahagian lurus. Bukan jangan bahagian salah yang kan, segitiga. Sama juga tanda tengah dan setengah inci. Okay. So, sudah, yang ni dah saya dah buat siap-siap. So, letak tepi. So, yang ni kita jahitkan sambung 2. Okey, kenapa dia terbalikkan kainnya tu? Kain tu dia terbalikkan corak kain, dia. Kain terbalikkan corak dia lah. Kalau saya ni, tadi dah jahit ke depan tu. Yang ni tak apa sebab dia depan belakang sama felt ni. Yang ni je lah. Okey. Sebab nanti kita nak kena terbalikkan dia ke macam mana tu? Okay, so kita jahitkan penutup dia tadi eh. Sebab kalau jahit bahagian luar nanti nampak pula bahagian luar dia. Ini pun puan jahit zigzag juga ke tak? Tak, jahit lurus saja. Okey, dah jahit tu. So kita buka macam ni. Dan kita jahit tindih bahagian sini pula. Okey, mari kita nak sambungkan dia keseluruhannya. Untuk supaya lebih kemas lah. Kalau kita jahit tindih ni, untuk kemaskan dia. Ini maknanya bahagian dalam kan? Ya. Yeah. Betul eh? Okey. Saya tak buat semuanya felt. Boleh je kalau nak sambung semua felt kat sini. Tapi bila kalau felt kat sini, nanti kita tutup, felt terkena bahagian hook ni, dia cepat berbulu lah. Sebab tak kemas saya. Saya letak yang ni bahagian kain. So, sekarang kita dah ada 2 piece. So, sini bahagian luar, sini bahagian dalam. Okey.
Okey, sekarang kita cantum dulu. Nak tahu cantum tu macam mana? Nanti mesti tu salah buat, okey? Macam tu. Rotom boleh tengok. Right side fabric together. Cewah. Okey. Sekejap, kita pinkan dia. Okey, sementara kita nak sambungkan bahagian luar dan dalam tadi, tadi dua keping tu, kita nak berhenti berehat sebentar. Kita sambung apa next step selepas ini. Okey, jangan ke mana-mana, terus bersama kami di Assalamualaikum. Okey, kita sambung dalam segmen DIY. Hari ini jahit menjahit daripada Sarang Craft bersama dengan Puan Nabila Khalid. Kita tengah buat apa ni namanya? Brooch Keeper. Brooch Keeper. Ini ada macam-macam colour. So kita dah sampai half step dah sebenarnya. InsyaAllah kalau yang terlepas yang baru menonton tu boleh follow ke Instagram Sarang Craft. So kita nak sambung yang mana yang sedang menonton tadi tak sabar nak tengok next step. Sekarang kita perlu buat apa? Lepas kita dah sambung ni. Dua keping yang sama. So dilekatkan. Kenapa kena pin-pin banyak-banyak tu? Supaya dia tak gerak. Maknanya kalau dia jahit tu tak adalah dia terlari alignment dia ya. Okey. So sekarang ni kita sambung dari mana ke mana? Kita semua akan jahit keliling. Okey. Dan tinggalkan sedikit lubang dalam yang tanda biru ni. Okey. Dalam 3 inci ke? Untuk nanti kita akan terbalikkan. Okey. So sekarang kita sambung keliling dulu ya. Sambung keliling. Ni nak jahit zigzag lurus. Lurus lujur je. Kasak, lujur halus. Lurus je. Lurus sahaja, okey. So, kita sambungkan dua bahagian tadi. Jahit keliling. Tadi kita dah sebutkan siapa yang terlepas segmen pertama di DIY. Mungkin nak tahu bahan-bahannya, apa jenis kain, apa yang perlu kita ada untuk melengkapkan buat Brooch Keeper ni. Dan dah mana nak belikan bahan-bahan ni semua? Tapi jangan risau, boleh follow ke Instagram Sarang Craft. Dan selain daripada nak tengok produk-produk yang ada kat dalam Sarang Craft tu, sebenarnya Puan Nabila pun ada menjalankan kelas menjahit juga eh? Ada juga. Okey, so kelas menjahit tu terbuka untuk semua atau bagaimana? Untuk semualah. Saya punya kelas menjahit kebanyakan untuk beginner lah. Saya buat beg. Yang paling asas sekali untuk buat beg ialah saya mengajar buat reversible tote bag. Okey. Tote yang boleh apa ni pakai luar dalam lah, macam yang kat situ. Yang macam ni eh? Ya saya. So kita terbalikkan pun kita boleh pakai. So ada dua style lah kalau kita nak tukar-tukar. Itu paling asas sekali lah kalau kita nak belajar dalam buat beg. Okey. So sekarang dah jahit keliling, dah tinggalkan sedikit bahagian, betul? Betul. Dah keliling dah tu eh? Dah, kecuali yang lubang tu lah. Okey. Tapi kenapa jahit keliling tu dia tak betul-betul kat tepi, dia ada jarak sikit daripada hujung kain tu? Itu namanya basi jahitan lah. Okey. Tujuannya? Kalau kita betul-betul dekat sini, nanti kan bila dia cupul sangat, dia takut berburas lah. Terbuka jahitan. Berburas apa tu? Berburas. Terbuka? Terbuka jahitan. Itu bahasa baru saya dengar. Orang Johor kot. Berburas. Okey, sekarang dekat busu dia, kita snip sikit supaya bila kita terbalikkan, dia tak baki. Dia tak apa? Baki. Oh, baki. Okey, yang bahasa baru lagi tadi. Tadi sambil masuk kelas jahitan, boleh masuk kelas bahasa juga. Set sudut ya? Okey. Tak banyak. Tak mana yang tajam-tajam tu kita curvy kan dia. Okey, so maknanya bila kita terbalikkan dia tu, tak adalah bucu dia tu ngelemong-ngelemong kan? Itu bahasa biasa ya? Bahasa dah faham. Okey, sekarang kita akan terbalikkan dia. Macam susah je tak terkoyak tu? Tak, sebab bila kita nak mulakan jahitan tadi, kita matikan. Kita backstitchkan sikit. Itu yang tekan butang U-turn tadi tu. Saya dapat hati nampak dia tekan U-turn. Rupanya dia ada macam kalau kita jahit tangan tu, kita simpulkan dia kan? Betul. Okey. Saya pasti nak terbalikkan ni pun kena berhati-hatilah. Memanglah dah kukur tapi takut kain naik sangat kan. Terkoyak dah kena potong kain baru ya. Okey. So selepas kita terbalikkan dia, kita kemaskan dia. Kita kemaskan dia. Perlu gosok tak? Tak perlu? Tak payah. Sebab pakai alat ni.
tu alat tu mana pula nak dapat tu? Kat kedai jahit. Apa nama dia? Nama ni finger presser. Dia sesuai untuk buat patchwork. Bila kita nak buka seam tu, kita gosok je ke seam tu. Tapi banyak jugalah boleh pakai lagi. Sebab ujung dia ni ada tajam ni. Kita boleh cocok untuk bucu lah. Kemaskan bucu-bucu tu. Okey. Itulah nak kena masuk kelas ni baru tahu macam-macam jenis barang bahan jahitan. Selalu jahit orang yang tahu gunting benang je dengan jarum. Dengan mesin? Okey, dalam kelas yang disebutkan tadi yang dijalankan tu secara one-to-one ataupun in-group? In-group. Okey, maksimum berapa orang? Maksimum 6 orang je. Okey. So, kalau mereka yang menonton pada hari ini berminat nak turut serta dengan Puan Nabila, nak belajar cara buat beg sebab saya tengok hasilannya sangat kemas, sangat teliti dan juga kreatif. Maknanya macam beg tadi ni yang boleh terbalik-terbalikkan, boleh pakai two-way. Ini bahagian luar, bahagian dalam pun boleh terbalikkan, boleh pakai. So, kalau nak suka warna hari ni nak pakai hijau, esok nak pakai biru, pakai biru. Dan lepas tu macam tote bag yang depan saya ni pun disambung dengan PVC, ada poket kat luar dan dekat dalam pun ada inside poket dan dalam fabric lain, luar fabric lain. Dan macam mana nak buat ni kalau tengok macam ni kan? Macam susah je, macam kilang je yang buat. Tapi sebenarnya ini adalah hasil tangan Puan Nabila sendiri. Okey, dah kemas, dah diterbalikkan. Balikkan ke bahagian yang lubang tadi tu. Kenapa ada clip, paper clip pula tu? Dia sebenarnya boleh pakai jarum. Banyak betul aksesorinya. Ala clip ke tayar. Okey, so nak kemaskan dia, nak masukkan yang bahagian lubang tadi tu ya? Masukkan. Kita kemaskan. Okey. Kita clipkan. Kita jahit keliling. Sambil jahit keliling tu, kita akan tutup sekali lubang tu lah. So keliling semua balik macam tadi? Keliling, tujuannya? Keliling sambung lah, tak ada lubang dah. Okey. Tapi bukan tutup lubang tu saja ya? Semua bahagian jahit juga? Semua bahagian. Okay. So sama step macam tadi, kalau tadi di sebelah dalamnya, sekarang lepas terbalikkan ni, kita nak kemaskan juga lagi sekali. Kita akan jahit keliling bahagian yang dua lapisan kain yang telah disambungkan tadi. Okey. Sementara nak sambungkan ni, kita nak tanya, sebut-sebut Instagram, apa nama Instagramnya? Instagram saya ialah Sarang Craft by AB. Sarang Craft by AB. Ejaannya S-A-R-A-N-G Craft C-R-A-F-T AB, A-B-I. A-B-B-Y. A-B-B-Y. Okey, dan selain daripada Instagram, ada Facebook ke, Twitter ke, ada Facebook juga? Facebook pun sama juga, Sarang Craft by AB. Okey, selain daripada tu, mungkin ada blog ke? Tak. Tak, so setakat ini ada Facebook dan juga Instagram. Saya. Okey, saya boleh lepas terbalikkan beg tadi. Saya kata boleh pakai dua colour, inside and out. Okey. Okey, macam contoh-contoh beg-beg yang besar ni kan, berapa lama masa diperlukan untuk disiapkan? Sebab saya ada anak 3 orang. Saya just ambil masa waktu malam je. Bila dia orang tidur, biasa saya siapkan. Siang jaga anak, malam menjahit. Bila awak tidur? Tidur. Ini namanya superwoman. Tidur bila anak saya tidur siang. So basically dalam seminggu lah kalau satu order eh. Betul? Macam dalam beg ni 4 hari. Okay, so in between lebih kurang 1 minggu. Kalau macam yang brush keeper ni 1 hari lah, boleh insyaAllah eh. Jadi kita buat ni lebih kurang dalam 20 minit. Okay. Brush keeper ni 1 hari boleh buat beberapa lah. Banyak sikit lah. So sekarang kita dah ada ni. Sekarang tinggal nak isi dalamnya pula eh. So kiranya dia punya basic dah siap lah ni kan? Basic dah siap dah. Ini maknanya dia punya cover lah. Okey. So daripada sini ke sini kita tandakan 3 inci. Tanda tengah 3 inci. Okey. Di mana yang ini ialah kita akan letak mendalam. Muka surat dia. Muka surat. Okay. Muka surat ni terpulang lah. Kalau rasa macam ada beratus brush, boleh letak berpuluh muka surat. Betul? Kalau agaknya ada satu berjarum dan satu brush je, satu muka surat pun cukup. Okey, so sekiranya ni final step lah kita nak sambungkan muka surat dia. Dan muka surat dia ni, kalau perasan yang bahagian bawah dia tu, panjang dia lebih 1 inci. Sebab bila kita, soalnya bila kita tutup, supaya dia sama kat sini. Macam tu. So kalau kita potong dia sama, bila kita tutup, yang dia bahagian akan luar dia akan pendek sikit kan? Okey. So kita yang bahagian luar ni,
kita kalau, kalau saya, saya rasa saya dah buat sama besar dah tu. Okay, so ini antara tips-tips yang kita perlu ambil kira walaupun ia perkara yang kecil tapi ianya the effect kekemasan sesuatu bahan tu, kan? Okay, daripada yang yang pendek ni, kita ambil titik tengah, kita gariskan. Okay, itu dan dia. Dan yang garisan ni, kita temukan dia macam ni dan kita pinkan. Okay, klik pun boleh, eh? Ah, yang ni pin lah. Sebab nak klik ni tak ada. Oh, nanti dia nak, tak boleh nak jahit pula. Okey, jadi sekali lagi saya wawarkan kalau berminat dengan apa yang dihasilkan oleh Puan Nabila Khalid, boleh layari ke Instagram dan juga Facebook beliau, Sarang Craft by AB, ejaan AB tu ABBY. Jadi kalau nak order pun boleh, nak belajar menjahit boleh, macam-macam tips yang boleh didapati daripada Instagram dan juga Facebook Puan Nabila, insyaAllah. So kita hari ini kita buat brush keeper, memang sangat praktikal, boleh digunakan untuk menyusun jarum kita selamat atau cocok. So sementara tu kita tengah buat final step dah ni. Nak sambungkan yang bahagian terakhir, iaitu muka surat dalam. Saya nak ambil yang mana? Okay, saya nak nak bagi tahu yang bahagian tulang ni kita tak jahit terus di yang dekat atas line ni. Kita jahit satu pelapan daripada jahit line ni. Jarak sikit lah. So kita ada dua line. Mana line tu bahagian tengah je kita tarik tepi dia, kan? So kita boleh tunjuk terus kepada penonton. So bahagian tengah tu sebenarnya guard line je. Dia buat double stitch lah, kiranya kiri kanan, kan? Okay, satu lagi. Okay, bahagian sini. Saya suka tengok hasil-hasilan Puan Nabila ni, memang sangat-sangat kemas dan teliti. Terima kasih. Saya tak rugilah beli, okey? Dan saya pasti harga-harganya pun berbaloi. Benda-benda yang handmade ni sebenarnya jangan berkira-kira payah. Sebab tak, bukan senang nak buat kalau kita tahu benda ni adalah hasil buat sendiri. Bukan bukan pergi kat kilang apa ni. Okey, itu dia dah siap. MasyaAllah. Tada! Dia, reason saya buat dua tulang kat sini. Supaya dia tak baki lah bila kita tak kerongsang kita. Okey. Dia dah siap dah. Jadi contohnya seperti yang saya pegang ni. Sama. Dia benda yang sama. Tapi ni yang telah diletak brush dan juga jarumnya. Okey. Jadi inilah dia. So boleh dapatkan. Harga dia berapa ni kalau RM20 je. Masya Allah. Murah. Okey, kalau rajin boleh buat sendiri, pilihlah kain apa sekalipun, bentuk macam mana sekalipun, dah tahu buat. Kalau nak tahu lagi tips tu, kalau dah terlepas, boleh follow ke Instagram Sarang Craft by AB. Okey, terima kasih Puan Nabila Khalid kerana sudi bersama kami dan terima kasih kerana berkongsi ilmu jahitan. Terima kasih banyak-banyak. Dan insyaAllah next time kita belajar buat bag pula, eh? Boleh. Okey, jadi kita berhenti berehat sebentar dan kembali selepas ini di Assalamualaikum dengan topik bincangan yang lebih menarik lagi. Thank you.